Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Saya Wan Lukman Mohd Fisol. Dan saya Norma Zalina Mohd Nor. Terima kasih kerana memilih Nasional 8. Berikut tumpuan utama malam ini. Peguam Negara failkan rayuan berhubung penggantungan dua akhbar milik DH. Tiga juta umat Islam tunai ibadah wukuf di Arafah. Pelajar Malaysia di luar negara boleh sambung pengajian di IPT tempatan. Pejabat Peguam Negara memfailkan rayuan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi yang membatalkan keputusan Menteri Dalam Negeri berhubung penggantungan dua akhbar milik DH Communications Sdn Bhd. Peguam Kanan Persekutuan Alice Look yang mewakili Menteri Dalam Negeri dan Ketua Setiausaha Kementerian Dalam Negeri mengesahkan perkara itu. Notis rayuan difailkan semalam di Pejabat Pendaftar Mahkamah Tinggi dan di Mahkamah Rayuan Putrajaya. Pejabat Peguam Negara juga memfailkan permohonan untuk menggantung keputusan Mahkamah Tinggi sehingga rayuannya didengar dan diputuskan Mahkamah Rayuan. Isnin lalu, Hakim Mahkamah Tinggi Dato' Asmabi Mohamad membatalkan keputusan Menteri Dalam Negeri yang menggantung selama 3 bulan penerbitan DH Weekly dan DH Financial Daily. Penerbitan DH Weekly dan DH Financial Daily digantung kerana menyiarkan laporan berhubung isu One Malaysia Development Berhad, 1MDB, yang dikatakan mengandungi penerbitan yang boleh memudaratkan ketenteraman awam dan menggugat keselamatan serta kepentingan negara. Timbalan Pengerusi Jawatan Kuasa Kira-Kira Wang Negara PAC Dr. Tan Seng Giao perlu menuntut siasatan penuh mengenai kebocoran dokumen sulit PAC kepada media asing. Dalam membuat gesaan itu, One Malaysia Development Berhad, 1MDB, menerusi kenyataan berkata Dr. Tan pada masa sama perlu menasihatkan Tony Pua yang juga anggota PAC untuk tidak menyebarkan khabar angin tanpa bukti. 1MDB juga menyambut baik nasihat Ahli Parlimen Kepong itu untuk mendapatkan bukti sebelum membuat sebarang tuduhan serta menegakkan kedaulatan undang-undang bahawa seseorang itu tidak bersalah sehingga dibuktikan bersalah. 1MDB turut menyelar tuduhan kitar semula yang sering disensasikan oleh Tony Pua yang ternyata tidak memberi faedah kepada mana-mana pihak. Menteri Besar Negeri Sembilan Datuk Seri Mohamad Hassan meminta 1MDB dan Kementerian Kewangan mengkaji semula kabar angin mengenai tindakan untuk menjual 13 aset negara Edra Global Energy Berhad yang bernilai RM10 bilion kepada firma asing. Walaupun penjualan itu dijangka dapat mengurangkan hutang 1MDB, namun ia akan membuka pintu negara kepada ancaman keselamatan kerana tiada jaminan negara pembeli akan menjual tenaga kepada firma tenaga tunggal negara Tenaga Nasional Berhad TNB dengan harga yang berpatutan. Jika penjanaan kuasa terbesar di negara kita dikuasai oleh kuasa daripada negara asing, daripada syarikat asing, negara kita akan terdedah kepada beberapa faktor keselamatan, dan jaminan kepada pengguna juga tidak akan orang kata tidak terjamin. Jelasnya, Edra Global Energy yang merupakan syarikat penjanaan tenaga terbesar negara merupakan aset strategik dan ia tidak sepatutnya dijual walaupun 1MDB kini sedang berhadapan dengan pelbagai desakan, tomahan dan kritikan. Pilihan lain yang boleh diambil adalah menjual Edra kepada TNB yang juga merupakan firma tunggal negara yang turut tersenarai dalam Bursa Malaysia. Sekaligus, ia dapat memberi faedah kepada pengguna dalam jangka masa panjang. Beliau menyatakan penyerian peribadinya itu kepada media selepas mesyuarat mingguan Exco di Wisma Negeri, Seremban. Kementerian Pendidikan Tinggi KPT memperkenalkan dasar pindah kredit secara horizontal bagi memberi peluang kepada pelajar Malaysia di luar negara
untuk menyambung pengajian di negara ini berikutan kejatuhan nilai ringgit. Dasar baharu ini adalah untuk semua universiti di seluruh dunia. Bagaimanapun, tumpuan sekarang pada universiti di Amerika Syarikat, United Kingdom dan Australia. Menterinya, Datuk Seri Idris Jusoh berkata, ramai ibu bapa menyuarakan hasrat untuk mendaftarkan anak mereka di IPT tempatan atas faktor kos pengajian yang semakin meningkat di luar negara. Sehubungan itu, KPT membenarkan pelajar terlibat menyambung pengajian mereka di IPT tempatan dengan membuat permohonan menyambung pengajian terus melalui IPT pilihan mereka berdasarkan kelulusan senat. Sementara Agensi Kelayakan Malaysia MQA akan membantu menambah baik dasar sedia ada dari segi artikulasi dan kaedah permohonan. Jadi berdasarkan kepada panggilan-panggilan yang telah kita terima, sebab itu kita telah memudah carakan, we facilitate the transfer dan dengan mengguna-guna dan juga memberi kuasa lebih kepada Senate untuk buat keputusan dengan dasar-dasar yang ada. Dengan ini ia akan dapat memberi kemudahan kepada pelajar-pelajar tersebut dengan sistem yang ada masa kini untuk memastikan dia tidak akan mengganggu pembelajaran anak-anak yang sedang belajar masa kini. Beliau berkata demikian pada sidang media mengenai dasar pindah kredit di Putrajaya. Selain itu, kaedah berkenaan adalah untuk program ijazah sarjana muda dan pemindahan kredit akan dilaksanakan secara pemetaan kursus oleh IPT tempatan berdasarkan syarat tertentu. Ketika ini terdapat 80,000 pelajar Malaysia yang menyambung pengajian di luar negara. Pembukaan Ibu Pejabat Permodalan Nasional Berhad PNB di Kota London menunjukkan kejayaan bidang perniagaan Malaysia di luar negara. Semasa merasmikan Ibu Pejabat empat tingkat itu, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tan Razak berbangga dan mengalu-alukan kejayaan PNB. Bangunan beralamat 77 Queen Victoria Street di pusat kewangan London ini bernilai 26 juta pound sterling. Ia merupakan hartanah kelima yang dibeli PNB sejak 2012 selepas begitu lama fokusnya kepada penglibatan Bumiputra dalam sektor equity. The opening of the PNB Global Office at 77 Queen Victoria Street is a testament to PNB's success in becoming one of Malaysia's premier investment institutions and is reflective of the ever-increasing role Malaysian businesses are playing around the world. Indeed, not far from here, Malaysian companies are behind one of the largest redevelopment in central London's history, that of the iconic Battersea Power Station. Dari pengurusan aset dan unit saham amanah, PNB telah berkembang ke sektor hartanah dan telah mendapat restu Perdana Menteri untuk melangkah masuk ke pasaran hartanah. Menurut Datuk Seri Najib, ekonomi Malaysia tidak seburuk yang diperkatakan negara asing dan juga segelintir rakyat Malaysia. In fact, the reality, the true story about Malaysia is that we have an economy that is underpinned by sound fundamentals. Our economy is on track and expected to expand at between 4.5 to 5.5% growth this year. Hadir sama pada majlis itu pengerusi PNB Tun Ahmad Sarji Abdul Hamid, Ketua Pegawai Eksekutif dan pengerusi PNB Tan Sri Hamad Kamapiah Cik Othman serta Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke UK Datuk Ahmad Rashidi Hazizi. Sejak melangkah ke sektor hartanah di luar negara, PNB telah membeli 5 buah bangunan di kota London iaitu Milton dan Shire House di Sheik Street, bangunan pejabat 8 tingkat yang beralamat di 90 High Holborn di nombor 1 Exchange Square dan juga Aviation House juga di kota London. Datuk Seri Najib juga dibawa melawat bangunan yang disewa oleh Maybank di London. Perdana Menteri yang tiba di London untuk lawatan sehari sebelum berlepas ke New York untuk menghadiri Perhimpunan Agung Bangsa-Bangsa Bersatu juga bercakap mengenai ekonomi semasa Malaysia. Sementara itu, pengerusi PNB Tun Ahmad Sarji Abdul Hamid dalam ucapannya berkata, sebelum setiap pembelian, semua usaha dari segi penelitian kewangan dijalankan dan lain-lain faktor juga dipertimbangkan termasuk masa pembelian dan kadar pertukaran wang. Penilaian akan dibuat dari segenap aspek dijalankan pihak-pihak berkecuali bagi memastikan kemampanan pendapatan.
Bagi Ketua Pegawai Eksekutif dan Pengerusi PNB, pembukaan Ibu Pejabat PNB di London memberi peluang kepada para pelajar tajaan PNB untuk mendapat pengalaman kerja di sini dan mendedahkan mereka kepada dunia perniagaan antarabangsa. Ini adalah satu pendekatan PNB jangka panjang sebab kita di London ini ada pelajar-pelajar yang ditaja oleh PNB dan apabila mereka balik nanti dapat degree dan apabila balik ke PNB dan kita harapkan mereka akan dapat membantu kekuatan tenaga pekerja di PNB. Tapi apa yang menarik di sini, apabila kita ada pejabat di London ini, kita boleh memberi mereka pendidikan awal dari pendedahan untuk dalam pasaran saham, dalam pasaran bond, money market. Apabila mereka cuti, dia jadi internship dekat pejabat kita. Hari ini 9 Zulhijjah, 3 juta umat Islam dari seluruh dunia yang sedang mengerjakan ibadah haji berada di Arafah untuk menunaikan ibadah wukuf. Ibadah itu mula dilaksanakan kira-kira pukul 5 petang tadi waktu Malaysia. Sejak 2 hari lalu, pihak berkuasa Arab Saudi menyediakan kemah-kemah besar untuk kemudahan kira-kira 2.6 juta jemaah menjalani kemuncak ibadah haji itu. Wukuf hanya dilaksanakan hanya pada siang hari. Selepas berwukuf, para jemaah akan bergerak ke Muzdalifah sebelum ke Mina untuk ibadah melontar ketiga-tiga jamrah. Lebih 100,000 anggota polis serta pasukan keselamatan dikerah untuk mengawal keadaan dan melancarkan ibadah yang dijalankan. Demi kemudahan jemaah, pentadbir Haji Arab Saudi menjalankan pelbagai usaha meningkatkan infrastruktur termasuk kemudahan perkhidmatan kereta api dan eskalator bagi memudahkan jemaah berulang-alik dari tempat penginapan ke jamrah bagi melakukan ibadah melontar. Dan selepas solat subuh di Masjidil Haram awal pagi tadi, proses menggantikan kain penutup Kaabah atau kiswah Kaabah tahun ini dilaksanakan. Penukaran kelambu Kaabah merupakan tradisi yang dijalankan sejak 1500 tahun silam, dimulakan sejarahnya oleh Nabi Ismail. Kiswah ini dipasang untuk melindungi Kaabah daripada kotoran, debu serta panas yang boleh merosakkan dinding Kaabah. Selain itu, ia juga bertujuan sebagai hiasan Kaabah. Kaabah akan dibasuh 2 kali setahun pada bulan Syaban dan Zulhijjah. Kiswah Kaabah diperbuat daripada kain sutera asli berwarna hitam dan dihiasi dengan ayat-ayat suci Al-Quran dengan menggunakan 150 kilogram emas serta perak. Sementara itu, urusan membawa masuk jemaah haji Malaysia ke Arafah untuk berwukuf berjalan lancar. Ini termasuk mereka yang sedang menerima rawatan dari pasukan perubatan. Urusan membawa jemaah dan petugas ke Arafah yang bermula semalam selesai awal pagi tadi. Ini termasuk 69 jemaah yang berada di bawah pengawasan doktor. Kita menyaksikan sendiri bagaimana seperti mana janji-janji tabung haji, yang mana sakit, yang mana yang perlu dipapah, seperti yang kita tahu macam Ustaz Mahnu Deris yang kena terjadi krim untuk dia pun dibawa. Sebenarnya tabung haji menyiapkan perkhidmatan sehingga ke peringkat memapah mereka dan membawa mereka bukan saja sampai ke Mina untuk menghabiskan penyempurnaan untuk haji dan juga wajib-wajib, insyaAllah. Selain itu, 50 jemaah warga emas yang berada di bawah pemantauan mereka turut dibawa. Dato' Dr. Ashraf Wajdi ditemui selepas melawat kemah menempatkan jemaah Malaysia di Arafah. Beliau menasihatkan para jemaah untuk menjaga kesihatan ekoran ibadah haji sebenar baru sahaja bermula. Haji itu jaga kesihatan kerana ini dah saatnya yang paling penting sekali dalam ibadah haji, terutamanya masuk menjelangnya zuhur, kecilnya matahari selepas ini. Dan saya melihat petugas-petugas kita pun semuanya masih ceria. Lebih 20,000 jemaah Malaysia mengerjakan haji tahun ini. Tidak bersatu dan berpecah belah antara faktor utama kepada perpecahan umat Islam ketika ini. Melalui khutbah Arafah yang disiarkan secara langsung di TV1 yang dibacakan Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki, beliau mengingatkan bahawa kasih baginda kepada umatnya hinggakan Rasulullah sendiri memohon kepada Allah supaya umat Islam bersatu. Ujian inilah ujian yang paling besar untuk kita bagaimana umat Islam harus membuang ego kita, harus membuang perasaan sombong kita,
sama lain. Berlumba-lumba antara satu sama lain untuk mengejar kuasa, untuk mengejar harta. Akhirnya kita lupa hakikat yang paling utama sekali di dalam Islam adalah untuk hakikatnya kita harus bersatu, menganggap bahawa saudara kita ini lebih penting daripada segala-galanya. Kerana inilah sebenarnya yang telah disebutkan berkali-kali di dalam Al-Quran. Bahkan Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan di dalam surah Al-Hujurat prinsip-prinsip akhlak dan prinsip-prinsip bagaimana umat Islam ini seharusnya menguruskan perbezaan di antara kita. Dalam pada itu, Tabung Haji turut mengelolakan badal haji untuk dua lagi jemaah Malaysia yang menjadi mangsa kes keren tumbang di Masjidil Haram. Ia berikutan pengesahan kematian mangsa oleh pakar perubatan dan ahli keluarga kemarin. Ini menjadikan badal haji dilakukan Tabung Haji tahun ini sebanyak 10 orang. Menurut Dato' Dr. Ashraf, badal haji itu dibuat tahun ini. Mereka telah diteruskan kita selesaikan pengumumian dan urusan jenazahnya. Alhamdulillah, pihak Tabung Haji telah pun menyiapkan orang untuk melaksanakan badal haji kepada mereka pemangsa jenazah kedua-duanya. Pada masa sama, tiga waris mangsa yang dibawa dari tanah air minggu lalu untuk pengecaman jenazah turut dibawa mengerjakan haji. Mereka dijaga rapi petugas Tabung Haji untuk urusan bimbingan ibadah dan kaunseling. Jenazah Abdul Habib Lahman dan Syahidan Saad berjaya dicam ahli keluarga 9 hari selepas tragedi. Selain mereka, 5 lagi jemaah Malaysia maut dalam insiden sama. Umat Islam di negara ini disarankan tidak mengamalkan sikap berpuak-puak yang hanya akan melemahkan perpaduan umat Islam dan boleh menggadai kuasa dan maruah yang ada. Justru Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dalam perutusan Hari Raya Aidiladha berharap umat Islam bersikap sederhana dalam segala hal dan tidak melampaui batas sebagaimana digariskan ajaran Islam. Demi masa depan Islam dan kebaikan umat sejagat, orang Islam katanya perlu bersatu dan berganding bahu tanpa mengira fahaman politik serta bersama-sama mempertahan keamanan dan perlembagaan yang cuba dicabar pihak tertentu. Tegasnya, rakyat jangan sesekali cuba bekerjasama dengan pihak yang ingin menjadikan Malaysia sebagai jambatan untuk mencapai hajat dan matlamat mereka hingga memporak-perandakan negara. Dalam pada itu, beliau turut berkongsi ingatan kehadiran Aidiladha menuntut setiap umat Islam menghayati falsafah dari sebalik ibadat korban itu. Sinonim dengan sambutan Aidiladha esok, umat Islam yang berkemampuan sudah bersiap sedia untuk melakukan ibadah korban. Sama ada lembu, kambing atau biri-biri, sebagai syarat ibadah, semua ternakan itu harus yang sihat. Namun tinjauan wartawan Suzila Idayu Yaakob mendapati masih ada yang kurang memahami tentang hukum ibadat korban itu, terutama peranan dan tanggungjawab tukang sembelihan. Adakah mereka yang akan dipertanggungjawab menyembelih ternakan korban akan membuat persiapan bagi memastikan proses penyembelihan sempurna dan sah. Kru RTM Kelantan meninjau kehidupan penyembelih berpengalaman di Kampung Binjai di Pasir Mas setiap kali tiba musim ibadah korban. Niklah Awang Kecik terlibat secara langsung dalam ibadah korban sejak berusia 30 tahun. Aidiladha kali ini, Niklah diberi kepercayaan menyembelih 16 ekor lembu pada hari raya pertama dan 3 hingga 5 ekor lagi pada hari raya kedua dan ketiga. Lepas tu tahun lepas juga dia berlaku satu lembu yang besarlah. Satu orang pergi tekuk tapi tidak lekat. Pegang tu tidak cukup kuat, maka terseriklah saya sekali dengan lembu, sekali dengan golok-golok. Lebih kurang dalam satu depa lebih. Maknanya lebih kurang dalam 5 kaki. Mendalami cara penyembelihan sejak turun-temurun daripada nenek moyangnya, Niklah juga tidak mengabaikan petua yang diamal orang terdahulu. Kerana teknik penyembelihan yang salah akan menyebabkan daging menjadi keras dan hitam serta berbau. Tidak jauh bezanya dengan pengalaman Ahmad Mahmud 63 tahun dan Sidik Awang 68 tahun. Cabaran menumbangkan ternakan yang besar dan bertenaga seperti lembu dapat diatasi kedua-duanya hasil teknik yang dipelajari di masjid dan ketika berkhidmat dalam tentera.
ada cara dia masuknya. Bukan kata kita masuk dengan keras, dengan lembut sangat, orang kata apa, sederhana. Waktu dulu, orang kata kalau terakat pisau pun, dikira tidak sah dah penjebelahan tu. Sedangkan benda tu masih lagi halal sebab kita ya, tidak terkeluar lagi daripada penyembelihan yang pertama. Cuma kita tukar pisah, mungkin boleh tukar orang sebab benda-benda yang termasuklah, malulah kita ni bukan semuanya kita sehat. Ketiga-tiga mereka menasihatkan generasi muda agar mendalami proses penyembelihan yang betul untuk memastikan kesempurnaan ibadah kurban dalam menegakkan syiar Islam. Pukul 9 nanti, Salam Baitullah Khas akan disiarkan sebaik saja selepas Nasional 8. Dan untuk maklumat lanjut, kita bersama Ustaz Ashraf Muhammad Rizwan dari Studio 1. Silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa, jangan terlepas untuk menyaksikan Salam Baitullah edisi khas sempena Aidil Adha. Bersiaran selama 2 jam bersama tetamu undangan kita yang tidak asing lagi, Al-Fadhil Ustaz Don Daniel Don Biajid serta Al-Fadhil Ustaz Kazim Alias. InsyaAllah, Salam Baitullah memetik ibrah, membentuk sasiah. Baiklah, terima kasih Ustaz. Menteri Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein melakukan kunjungan hormat ke atas rakan sejawatnya di Arab Saudi, timbalan putra mahkota Muhammad bin Salman Al Saud yang juga merupakan timbalan Perdana Menteri II. Dalam pertemuan tersebut, kedua-dua pemimpin dan membincangkan pelbagai perkara yang menyentuh kepentingan kedua-dua negara, khususnya mengenai kebimbangan terhadap ancaman gerakan Islamic State IS. Malaysia dan Arab Saudi bersepakat untuk terus memperkukuhkan perkongsian maklumat risikan bagi menangani pengaruh IS. Turut dibincangkan situasi terkini di Timur Tengah selain bidang pertahanan dan ketenteraan. Datuk Seri Hishamuddin turut melahirkan ucapan penghargaan kepada Kerajaan Arab Saudi kerana telah menyediakan penginapan, kemudahan serta keperluan yang baik untuk pasukan tentera Malaysia yang kini ditempatkan di Riyadh bagi melaksanakan misi kemanusiaan. Di akhir pertemuan tersebut, beliau mewakili Kerajaan Malaysia merakamkan ucapan terima kasih kepada Kerajaan Arab Saudi yang meluluskan hak pendaratan tambahan di Arab Saudi untuk pesawat yang membawa jemaah haji Malaysia. Ucapan itu juga dizahirkan atas kesediaan Arab Saudi membenarkan kumpulan jemaah haji Malaysia yang telah melepasi tarikh akhir menunaikan haji untuk mengerjakan ibadah tersebut. Sempena sambutan Aidil Adha esok, warga kota mengambil peluang untuk pulang ke kampung halaman masing-masing bagi meraikannya. Dan jalan-jalan keluar dari ibu negara tentunya menjadi tumpuan pada malam ini. Ya, untuk meninjau keadaan di tol Sungai Besi, kita bersama Mohan Chinasami. Silakan Mohan dengan laporan. Terima kasih Mas Alinda dan Lukman Diang Kesepuri. Ketika ini saya berada di Plaza Tol Sungai Besi bagi meninjau aliran trafik ke selatan Semenanjung Malaysia. Pergerakan trafik terutamanya menghala ke arah selatan semakin meningkat dengan pertambahan kenderaan sejak jam 6 petang tadi. Seperti yang anda dapat lihat di belakang saya ketika ini merupakan situasi semasa di mana aliran trafik semakin perlahan namun keadaan masih terkawal. Ia adalah disebabkan warga kota yang pulang ke kampung halaman sempena menjelang Hari Raya Aidiladha dan kebanyakan warga kota memilih untuk pulang ke rumah selepas waktu bekerja iaitu sekitar jam 5 petang. Dan ini sedikit laporan Lembaga Lebuh Raya Malaysia LLM yang boleh saya berkongsi kepada anda, iaitu kepada pengguna lebuh raya yang menuju ke Johor Bahru. Kebanyakan lebuh raya utama di negeri tersebut mengalami kesesakan seperti Skudai, Yong Ping, Air Hitam dan juga Senai. Dan bagi pengguna lebuh raya yang menuju ke Melaka pula, anda dikedaki berhati-hati kerana berlaku kemalangan di kilometer 225.8 iaitu arah selatan dari Pedas Linggi ke Simpang 4, dan anda juga digalakkan menggunakan laluan alternatif bagi mengelakkan kesesakan jalan raya. Dan bagi mendapatkan laporan terkini iaitu di semua lokasi, laporan trafik terkini iaitu di semua lokasi dan plaza tol, anda boleh menghubungi di talian 1-800-887-752. Saya ulangi sekali lagi, 1-800-887-752 atau menerusi laman Twitter
iaitu di @LLM Info Traffic. Dan kepada pengguna jalan raya yang ingin pulang ke kampung halaman sempena Air Raya Dilanha, anda diminta supaya merancang perjalanan anda dan memandu secara berhemah dan juga cermat. Dan sekian saja laporan yang saya dapat kongsikan dari Plaza Tol Sungai Besi. Kita kembali bersama Lokman dan Mazalina di Angkasa Puri. Silakan. Baiklah, terima kasih Mohan. Turut menjadi tumpuan warga kota untuk pulang berhari raya tentunya Terminal Bersepadu Selatan TBS. Tinjauan kami di terminal yang menyediakan perkhidmatan bas ekspres ke seluruh semenanjung itu mendapati bilangan penumpang agak ramai berbanding hari biasa. Bagaimanapun, suasana di TBS ini berjalan dengan sistematik memandangkan pelbagai penambahbaikan disediakan termasuk pembelian tiket bas dalam talian. Kebanyakan penumpang telah merancang perjalanan berdasarkan tiket yang dibeli secara dalam talian dan ia berjaya mengelak kesesakan di terminal ini. Bagaimanapun, masih ada yang lebih selesa membeli tiket di kaunter. Ia menyebabkan ada yang gagal membeli tiket kerana kehabisan. Saya tak rasa susah sangat sebab walaupun saya duduk jauh, oleh kerana perancangan yang betul, saya rasa tidak timbul isu, tak ada tiket lah apa. Sebab yang penting perancangan tu mesti betul. Biasanya senang dapat tiket lah kat sini. Daripada Pudu Raya sana tu kan susah sikit. Jalan pun sesak, orang pun ramai. Kat sini macam teratur, jadi mudah lah. Memanglah sepatutnya pihak TBS ni menyediakan bas tambahan lah. Sebab sini kan tidak dibenarkan ada ulat-ulat tiket lah. Betul-betul. Saya beli sesakit macam saya tak boleh cuti, tepat masa kena cuti bagi-bagi mengejut kerja-kerja dengan orang kan, kerja swasta. Masa tu tiket dah habis ni, sesakit. Jadi, pada pandangan... Kalau nak beli hari tu, nanti dah habis macam mana? So, tinggal lah kan macam mana? Kalau boleh mungkin beli awal lah. Mengurus kanan operasi TBS Faizal Reza Rizwan menasihatkan orang ramai yang menggunakan perkhidmatan bas untuk bercuti atau balik kampung halaman agar merancang perjalanan. Okey, untuk keadaan sekarang ni sempena cuti untuk Aidiladha, pertambahan penumpang bas kita boleh nampak dari pagi dan akan berterusan sehingga ke malam hari inilah. Dan untuk pembelian tiket masih ada lagi tetapi amat terhadlah terutamanya ke pantai timur. Ya, dan untuk ke selatan masih banyak ya, dan penumpang boleh terus datang untuk membeli tiket. Dan kita galakkan supaya untuk pembelian tiket di sini untuk hari ini supaya plan perjalanan ya, datang awal untuk beli tiket dan berlepasan melalui TBS. Seorang lagi suspek lelaki tempatan yang terlibat dalam kes pembunuhan mendiang Anthony Kevin Morais ditahan reman bermula hari ini sehingga Selasa depan bagi membantu siasatan. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Kuala Lumpur, Datuk Zainuddin Ahmad berkata, suspek berkenaan telah menyerah diri di Ibu Pejabat Polis Daerah Sentul semalam. Pada masa sama, tempoh tahanan reman seorang suspek yang ditahan sebelum ini dilanjutkan seminggu lagi mulai hari ini. Semalam, tempoh reman 6 daripada suspek dilanjutkan sehingga Isnin depan. Setakat ini, 11 suspek telah ditahan reman bagi membantu siasatan kes berprofil tinggi itu. Dalam pada itu, Datuk Zainuddin berkata pasukan forensik hari ini mengunjungi sekali lagi lokasi penemuan mayat mendiang di Sungai Kuala Selangor untuk mendapatkan bahan kes. Mayat Morais yang juga merupakan timbalan Ketua Bahagian Bicara dan Rayuan di Jabatan Peguam Negara ditemui dalam tong drum berisi konkrit di persiaran Subang Mewah, Subang Jaya, Rabu lepas. Timbalan Ketua Polis Negara Datuk Seri Nur Rashid Ibrahim mengesahkan penahanan 4 individu warga asing Sabtu lalu bagi membantu siasatan berhubung pengeboman di Bangkok, Thailand bulan lalu. Kesemua suspek yang berketurunan etnik Uyghur Cina berusia lingkungan 30 tahun ditahan dalam serbuan berasingan di Ibu Negara dan Kelantan. Setakat ini juga 8 individu telah ditahan PDRM dan polis Thailand. Sebelum ini 4 warga tempatan yang ditahan mempunyai rekod dalam kegiatan penyeludupan manusia. Yang pertamanya menahan mereka
Dan pihak Thailand juga telah dimaklumkan mengenai penangkapan ini untuk membantu mereka menjalankan siasatan lanjut. Antara perkara-perkara yang harus dibuat mungkin dari segi pengecaman, mungkin mereka ada saksi, mungkin dari segi physical evidence, mungkin kita perlukan DNA, comparison dan sebagainya. Sehingga hari ini, pihak berkuasa telah mengenal pasti lebih 100 individu dipercayai terlibat membantu merekrut penjenayah di Thailand. Sehubungan itu, pemantauan berterusan bagi mengekang kegiatan itu dilaksanakan pihaknya. Datuk Seri Nor Rashid sebelum itu menyampaikan watikah pelantikan kenaikan pangkat 40 pegawai kanan polis di Bukit Aman. Vaksin untuk manusia bagi wabak penyakit anjing gila atau rabies masih mencukupi. Kementerian Kesihatan menerusi timbalan menterinya Datuk Seri Dr. Hilmi Yahya ketika memberi jaminan itu memaklumkan setakat ini juga tiada masalah kekurangan bekalan vaksin dan antibodi di negara ini. Sumbangan itu masyarakat tidak perlu bimbang terutamanya di negeri terlibat kerana sehingga kini tiada manusia disahkan positif dijangkiti virus rabies. Setiap hospital di Perlis, Pulau Pinang dan Kedah telah dibekalkan sejenis serum yang akan membawa mangsa antibodi untuk melawan virus anjing gila. Vaksin telah kita bagi kepada tiap-tiap hospital di Pulau Pinang, kepada tiap-tiap DH Penang, Serang Jaya, di Masjid Pulau Sungai Bakat, Bukit Tajam dan juga Pulau Jaya, semua dapat vaksin dan juga immunoglobulin. Keadaan mencukupi lah, jangan bimbang waktu ya. Dan kita memang terus monitor. Dan tiap-tiap anjing yang gigit ni, kalau dapat tangkap kita check sama ada dia ada rabies atau tidak. Dan mereka dan ini juga dibagi vaksin. Bercakap selepas majlis penyerahan lembu korban bagi Parlimen Balik Pulau di Kampung Sungai Burung Balik Pulau, beliau turut memaklumkan Jabatan Perkhidmatan Veterina mengambil langkah berjaga-jaga bagi mengawal penyebaran penyakit rabies. Ketika ditanya mengenai sebuah pertubuhan bukan kerajaan NGO luar negara yang mahu membekalkan vaksin kepada anjing liar di Pulau Pinang, beliau berkata NGO terbabit perlu mengadakan perbincangan dengan Jabatan Perkhidmatan Veterina dan Kerajaan Negeri berhubung perkara itu. Dalam pada itu, tahap kesedaran orang ramai terhadap penyakit anjing gila atau rabies ternyata meningkat. Tinjauan RTM mendapati semakin ramai yang membawa anjing peliharaan mereka ke Pejabat Veterinar Pulau Pinang di Bukit Minyak, seberang Perai Tengah untuk menjalani proses pemeriksaan walaupun sudah dimaklumkan vaksin anti-rabies kini kehabisan bekalan. Rata-ratanya bimbang akan penularan virus itu. Mereka juga diberi penerangan dan maklumat mengenai simptom penyakit tersebut sama ada jangkitan terhadap anjing maupun manusia. Saya suntik dia. Sampai beranak sekarang saya tak suntik. Tapi dah bagi ubat cacing semua, sekarang saya main tu suntik lah. Lagi 10 hari, lepas tu kena main suntik balik. Rabies tu memang bahaya. Okey, memang bahaya kalau digigit tu memang bahaya. So, anjing tu pun akan suffer lah kalau dia dengan rabies kan. So, you solve that problem first. Ada banyak cara yang kita boleh solve. Namun ada yang mahukan tindakan melupuskan haiwan tersebut dilakukan dengan cara yang lebih baik. Berikutan penyakit itu juga kaunter bergerak bahagian pelesenan Majlis Perbandaran Seberang Perai MPSP yang dibuka untuk pendaftaran lesen pemilikan anjing mendapat sambutan luar biasa. Sehingga semalam, lebih 300 ekor anjing liar telah ditangkap dan dilupus. Manakala 292 ekor anjing telah menerima suntikan vaksin anti-rabies. Beberapa kawasan di Semenanjung Malaysia dan Sarawak dijangka terjejas ekoran ribut taufan di timur Filipina yang menolak angin dan membawa jerebu dari Indonesia kembali ke Malaysia mulai hari ini. Pegawai Meteorologi Kanan Pusat Nasional Dr. Muhammad Hisham Muhammad Anik berkata, kawasan terlibat di Semenanjung termasuk bahagian selatan Perak ke bawah, pantai barat hingga ke Johor serta sebahagian Pahang dan beberapa kawasan di Sarawak. Namun pihaknya tidak dapat memastikan sejauh mana tahap keadaan jerebu yang bakal berlaku. Terdapat kemungkinan berlaku semula jerebu selepas keadaan beransur pulih dalam tempoh seminggu lepas. Tetapi ia bergantung kepada tiupan angin sama ada sangat perlahan atau kuat dalam masa peralihan monsun
monsun yang sentiasa berubah-ubah. Memandangkan angin yang bergerak itu berlaku di kawasan tekanan tinggi ke rendah, taufan akan tetap terjadi pada kawasan yang mempunyai tekanan rendah kerana kedudukan Malaysia berhampiran dengan tempat berlakunya jerebu. Keadaan itu dijangka akan berakhir penghujung bulan ini. Persiapan menyambut Hari Raya Aidil Adha, kira-kira 2,000 penduduk di 10 buah kampung di Bayan Lepas Pulau Pinang terjejas apabila kawasan tersebut dinaiki air dalam banjir kilat pagi tadi. Hujan lebat yang turun sejak 7.30 pagi tadi menyebabkan 800 buah rumah dinaiki air. Antara kampung yang terlibat ialah Kampung Teluk Kumbar, Kampung Sulup, Kampung Paya, Kampung Bukit, Kampung Masjid, Kampung Binjai dan Kampung Perlis. Kawasan ini sering dinaiki air setiap kali berlaku hujan lebat kerana air dua sungai utama di sini melimpah. Keadaan lebih teruk apabila limpahan air itu bercampur dengan tanah merah daripada kawasan projek perumahan yang sedang dibangunkan di kawasan sekitar. Projek-projek perumahan. Kalau tuan-tuan tengok di sini, air jadi warna merah. Semua projek-projek perumahan sekarang di antara bukit. Ini harus diambil perhatian yang serius oleh pihak kerajaan negeri. Saya telah pun banyak kali bawa dalam dewan. Saya ingat ini sepanjang persidangan dewan saya tak pernah tinggal pun masalah banjir di tempat ini. Tetapi sampai hari ini kita tak ada nampak satu tindakan agresif daripada kerajaan negeri. Penduduk yang terjejas meluahkan rasa sedih kerana semua persiapan hari raya dan ibadah korban yang akan dilakukan esok rosak kerana ditenggelami air. Air penuh dah lama, barang habis semua basah, tilam antai semua habis basah. Tak sempat nak naik kan? Tak sempat lah ayam naik, cepat kan penuh lagi. Esok ayam macam mana? Duduk sini lah, tak raya lah kami. Penuh habis semua basah, lantai semua apa, selur habis semua tu nak cuci rumah lagi. Kadang-kadang kita pun nak kena cuci rumah, jadi raya ala kadar. Tak ada apa yang agak istimewa lah. Tapi walau bagaimanapun kita akan hadir juga lah tempat penyembelihan. InsyaAllah. Itulah nak raya tu sederhana lah dah. Tak boleh lah nak sonok-sonok kan. Macam apa nak kemas rumah, nak masuk tu memang dah tak boleh dah. Sementara itu, ibadah korban yang dirancang diadakan di 5 buah masjid akan diteruskan esok dengan beberapa lokasi bertukar. Buat apa gerang nak pergi dulu? Robo serba. Tok, di Nusantara kan ada. Mentara, cubalah minum pengulu sekadar podak. Gabungan terbaik makanan sunnah dan herba tradisi. Satu keluarga, satu jus Nusantara. Penghulu segala produk. TM Piala Malaysia 2015 bertenaga bersama Kopi Super Best Power. 4 kumpulan, 16 pasukan berlengkap untuk mengungguli. TM Piala Malaysia 2015. Nikmati secawan kopi Super Best Power sambil menyaksikan pertembungan hebat perlawanan bola sepak terbesar Malaysia ini hanya di TV1. Tingkatkan tenaga dan kecerdasan anda dengan Kopi Super Best Power. TM Piala Malaysia 2015 bertenaga bersama Kopi Super Best Power. Felda Global Ventures Holdings Berhad FVG tidak lagi disenaraikan dalam indeks 25 Titans Pasaran Islam Dow Jones Malaysia. Dalam satu kenyataan hari ini, FGV memaklumkan syarikat itu bagaimanapun kekal tersenarai di papan utama Bursa Malaysia. FGV terjejas akibat kedudukan pasaran dan perniagaan yang sukar dengan harga purata minyak sawit mentah turun 14% kepada RM1,975 setan metrik pada Ogos lalu, berbanding RM2,301 pada Januari. Bagaimanapun, menerusi program transformasi menyeluruh yang dilaksanakan termasuk pengoptimuman kos
Peningkatan hasil dan kecemerlangan operasi, FGV yakin ia akan terus memberi pulangan kepada pemegang saham. Pada 5 petang tadi, harga saham FGV susut 2 sen menjadi RM1.48. Indeks harga pengguna IHP meningkat 3.1% kepada 113.9 pada Ogos 2015 berbanding 110.5 yang dicatatkan pada tempoh sama tahun lalu. Kenaikan itu didorong peningkatan dalam indeks kumpulan minuman beralkohol dan tembakau, kesihatan, pelbagai barangan dan perkhidmatan serta restoran dan hotel. Menurut kenyataan yang dikeluarkan Jabatan Perangkaan Malaysia, 6 kumpulan barangan dan perkhidmatan yang berwajaran 47.4 menyumbang 75.7% kepada kenaikan IHP bagi bulan Ogos. Di samping itu, nilai indeks keseluruhan juga dipengaruhi oleh peningkatan kumpulan komunikasi perumahan, air, elektrik, gas dan bahan api serta pendidikan. IHP bagi tempoh 8 bulan pertama 2015 turut mencatatkan peningkatan sebanyak 1.9% berbanding tempoh yang sama tahun lalu. Ia terdiri daripada makanan dan minuman bukan alkohol, perumahan, air, elektrik, gas dan bahan api lain. Produk-produk keluaran Perusahaan Kecil dan Sederhana PKS dari Wilayah Ekonomi Pantai Timur ECER mendapat sambutan menggalakkan pada Expo China ASEAN Kaexpo 2015. Ke-6 PKS berjaya mencatatkan jualan langsung RM50,000 dan jualan dalam rundingan berjumlah RM5 juta. PKS tersebut merupakan peserta program entrepreneur ECER, inisiatif pembangunan keusahawanan yang dijalankan Majlis Pembangunan Wilayah Ekonomi Pantai Timur ECERDC dengan kerjasama SIRIM. Antara yang terlibat, Anak Jasa Malaysia Senyum Berhad, syarikat pengeluar produk makanan dan rempah ratus di bawah jenama Tok Ma. Berpusat di Marang, Terengganu, Anak Jasa mencatatkan purata jualan RM60,000 sebulan, peningkatan 40% setelah menyertai program ECER SIRIM. Selain itu, turut menyertai expo kali ini, Zik Bakery and Cake Sendirian Berhad, syarikat pengeluar biskut badam di bawah jenama E1. Berpusat di Kuala Terengganu, pemiliknya Suzana Muhammad Saleh merupakan Ketua Persatuan Usahawan Wanita Kuala Terengganu. Tunjukkan produk kita dekat pihak daripada China ni. Hari pertama saja 100 kilo yang kita bawa tu habis. Habis kiranya, dan orang kata hari kedua tu customer datang balik minta-minta dan kita ada 10 orang yang berminat untuk memasarkan produk kita kat China ni. Melalui penyertaan syarikat di Kexpo 2015, Zik Bakery and Cake berharap untuk meneroka pasaran baru terutamanya dalam segmen produk halal selain membangunkan jenamanya di China. Berjaya Starbucks Coffee Company Sendirian Berhad bercadang untuk membuka 7 lagi cawangan baru Starbucks menjelang akhir tahun ini. Antara lokasi yang telah dikenal pasti adalah Bintulu Times Square di Sarawak, Aman Central di Alustar Kedah dan Tesco Jenjarum di Selangor. Menurut pengarah urusan Starbucks Malaysia dan Brunei, Sydney Keys, bagi memastikan pertumbuhan perniagaan berterusan, syarikat itu memberi fokus kepada perkembangan runcit. Ke arah itu, 25 cawangan baru Starbucks telah dibuka di seluruh negara untuk tahun ini. Beliau ditemui pada majlis pelancaran cawangan Starbucks ke-200 di Bukit Bintang, Kuala Lumpur. Bukit Bintang is an iconic tourist area. It's also an iconic area for the country, for KL, and it makes a lot of sense for us to be able to put our one of our most iconic stores in one of the most iconic areas in KL. Dengan jumlah pelaburan RM1.35 juta, cawangan ini menggunakan pakai konsep mengkuang untuk menarik perhatian lebih ramai pelanggan, khususnya pelancong asing. Khairi mungkin cari penganjur baru LTDL. Insiden kad merah cemari aksi akhir piala IPT.
Susulan insiden kekecohan bola sepak di Shah Alam, Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin Abu Bakar menyerahkan sepenuhnya kepada Pensuruhjaya Sukan Datuk Zaitun Osman untuk membuat keputusan setelah Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM menghantar surat jawapan tunjuk sebab kepada badan sukan itu. Malah Khairi tidak membaca langsung isi kandungan surat jawapan tunjuk sebab yang dihantar FAM kepada Pensuruhjaya Sukan itu. Tidak berniat lepas tangan, Khairi menjelaskan segala proses mesti mengikut prosedur yang telah ditetapkan. Namun FAM boleh terus membuat rayuan kepadanya jika dikenakan hukuman. Mengikut Akta Pembangunan Sukan, according to the Sports Development Act, apa saja surat tunjuk sebab mestilah dijawab kepada Suruhjaya Sukan, Sports Commissioner. Dan apabila Sports Commissioner telah membuat keputusan, barulah persatuan tersebut boleh merayu kepada saya. Jadi, according to the law, I cannot get involved yet. Maksudnya saya tak boleh terlibat dalam keputusan pertama. Khairi turut menyatakan kesediaannya sekali lagi untuk berjumpa wakil badan induk bola sepak tertinggi negara itu bagi menyelesaikan segala kemelut. Khairi semalam mengesahkan FAM sudah membalas surat tunjuk sebab kepada Pensuruhjaya Sukan Malaysia berhubung kekecohan ketika perlawanan kelayakan Piala Dunia 2018 dan Piala Asia 2019 bertemu Arab Saudi. Khairi ditemui selepas majlis pelancaran Pesta Skor Fit Mob yang berlangsung di Shah Alam. Skor Fit Mob berteraskan latihan aktiviti kecergasan merupakan salah satu acara ikonik yang turut dijalankan bersempena Hari Sukan Negara yang bakal berlangsung 10 Oktober depan. Ini pula susulan pembatalan cabaran basikal bukit antarabangsa Langkawi. Ketiadaan penaja menjadi faktor penarikan diri Human Voyage, syarikat swasta yang menganjurkan kejohanan itu. Ia sekaligus menimbulkan kebimbangan. Litua di Langkawi yang turut dianjurkan syarikat itu bakal terjejas selepas Human Voyage menarik diri selaku penganjur. Nyata kecewa dengan pembatalan penganjuran LIMBC yang telah pun dikenali peringkat antarabangsa sejak 2010. Khairi menerima dengan hati terbuka dan memahami situasi yang terpaksa dihadapi penganjur, iaitu masalah penajaan akibat faktor ekonomi semasa. Tidak mahu masalah sama berulang dengan LTDL, Khairi akan membuat keputusan segera. Ini kerana LTDL merupakan antara aset utama kerajaan khususnya dalam penganjuran sukan. Because you have to remember, for tour de Langkawi, kita bayar PLC untuk pasukan-pasukan bertaraf antarabangsa. Astana Racing, all these top teams, kita kena bayar PLC. Kalau tidak, kita tak dapat world class event. And the fee has gone up because exchange rate kita merunduk. Jadi, cost dia sedang meningkat begitu banyak sekali. So, I have to make a decision sama ada kita tambah grant kepada Human Voyage ataupun kita tender semula kepada mana-mana organizer yang boleh buat dengan grant yang kita bagi. Kita bagi last year 10 million. Syarikat swasta Human Voyage sebelum ini mengumumkan pembatalan penganjuran LIMBC kerana tidak mampu menanggung kos penganjuran yang tinggi. Pembatalan itu turut menimbulkan rasa tidak puas hati banyak pihak, terutama peserta yang telah pun membuat tempahan tiket penerbangan dan persediaan lain. Sehingga kini, Human Voyage masih membisu berhubung perkara terbabit kerana enggan menemui media. Kegagalan menempatkan diri ke Sukan Olimpik Rio 2016 jelas memberi tamparan hebat buat Konfederasi Hoki Malaysia KHM. Dan bagi memastikan Malaysia tidak terus berputih mata pada edisi 2020 di Tokyo, KHM mengambil langkah membuat persiapan rapi dengan menjalin kerjasama dengan Persatuan Hoki Australia. Blueprint 5 tahun yang dibentangkan KHM melibatkan pembangunan akar umbi dan mengenal pasti pemain berpotensi untuk diserapkan ke dalam skuad projek dengan meletakkan Olimpik Tokyo 2020 sebagai sasaran. Jelas Presiden KHM, Datuk Seri Subhan Kamal, dengan menjadikan Australia sebagai contoh, KHM akan memperkenalkan program Hooking to Hockey. Program ini telah digunapakai di peringkat sekolah di Australia dan berjaya mencungkil bakat-bakat untuk diserapkan ke dalam skuad utama mereka. It's basically an avenue lah, so how the kids boleh dapat benda ni dan mereka pun boleh mula berjinak-jinak dengan hoki ya, supaya they might say, look, that's where my talent is, and then from where we move on, you know.
Bagi Ketua Pegawai Eksekutif Hoki Australia Campbell, pihaknya amat berbesar hati untuk bekerjasama dengan KHM dalam merealisasikan impian Malaysia kembali beraksi di Olimpik. But the real focus is to put a hockey stick into kids' hands and have them start playing in sport. It's not necessarily about competitive hockey straight away. As I said, the target market for us is sort of kids anywhere from sort of 5 to 10, 11 years old, and we want to introduce them to the sport in a way that gives them a taste of the sport, but it's done in a way that's as much about social interaction and ensuring the kids are having a lot of fun. Selain Malaysia, India dan Singapura turut mendapatkan khidmat kepakaran dari Australia dalam memperkemaskan skuad kebangsaan masing-masing. Dalam pada itu, bagi pengarah teknikal KHM Terry Walsh, beliau mengakui kerjasama ini amat penting bagi memastikan Malaysia kembali digeruni pada masa akan datang. I think it will be a big step, a big contributor to the way that we can actually get work done in the very, very low levels of development at the grassroots level. And quite frankly, as parents of kids in Australia, ours are all up, but when we were in the younger age, they all played minky or you know, hook into hockey. And that was the process through which every young player went in the Australian system. Pagi tadi berlangsung majlis menandatangani MOU di antara KHM dengan Persatuan Hoki Australia. Liga Hoki 2015, UiTM Shah Alam berjaya menumpaskan UiTM Arau dengan jaringan 2-1 bagi merangkul kejuaraan Piala KPT tahun ini. Aksi seimbang dipamerkan kedua-dua pasukan di separuh masa pertama, namun tiada sebarang jaringan dihasilkan. Di babak kedua, tuan rumah akhirnya memecah kebuntuan dengan gol pembukaan pada minit ke-56 hasil jaringan Muhammad Taufik Zaki. Namun UiTM Arau tidak menunggu lama apabila menyamakan kedudukan pada minit ke-64 hasil jaringan Haziq Mirza. Ketika kedua-dua pasukan saling mengasah mencari gol tambahan, permainan dicemari insiden pergaduhan sehingga pengadil terpaksa memayangkan dua kad merah kepada kedua-dua pasukan. Tamat 90 minit perlawanan, kedudukan seri satu sama memaksa perlawanan dibawa ke masa tambahan. Seawal minit ketiga masa tambahan, kelebihan berpihak kepada UiTM Shah Alam dengan gol kedua hasil jaringan Syed Muhammad Aizad. Jaringan itu memastikan UiTM Shah Alam pulang selaku juara dengan wang tunai RM30,000, sementara UiTM Arau RM20,000 selaku naib juara. Nur Wafa Amalin Syari, 4 tahun, kini melalui kehidupan tidak seceria kanak-kanak seusianya selepas menghidap penyakit sawan sejak setahun setengah yang lalu. Malah kanak-kanak itu memerlukan rawatan susulan penyakitnya dengan segera. Kanak-kanak malang ini anak kepada seorang guru di kampung Butut Kuala Berang dekat Hulu Terengganu, tidak boleh bercakap selepas didakwa menerima rawatan di hospital. Menurut ibunya, Noriza Ismail, anaknya menerima rawatan akibat cirit-birit. Dia ikut kampung kot kan, sekali-sekali itu. Jadi dia boleh, macam dia menangis, air mata pun keluar dulu. Saya tengok macam kaku gitu. Masa bawa balik hospital, mungkin kesan pada ubat dia. Harapan saya, saya nak, kalau boleh bercakap pun okey dah. Dia minta susu apa semua kan. Siapa tak boleh tengok gitu lah, kelik-kelik-kelik itu. Masalah itu diketahui Ahli Parlimen Hulu Terengganu, Datuk Jalani Johari dalam program Ziarah Kasih. Jaminan diberikan wakil rakyat ini dengan membantu untuk mendapatkan rawatan segera di Hospital Pakar. Pada program sama, beliau yang juga Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia turut melawat warga emas yang uzur. Antaranya Uthman Ali, 87 tahun dan Seni Ali, 80 tahun di kampung yang sama. Sebelum itu, Datuk Jalani mengagihkan 11 ekor lembu kepada penduduk parlimen ini untuk program ibadah korban esok. Pameran itu menutup Nasional 8 edisi 23 September. Jangan lupa selepas ini ikuti Salam Baitullah khas. Dan kami warga kerja Bilik Berita TV RTM ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat menyambut Aidiladha untuk umat Islam di seluruh negara. Dengan itu, Assalamualaikum. Dan salam sehati sejahtera.